Lại lấy hàng gì? Lama menyimbau kenangan lama, geng. Tanggalan ni. Buat sendiri ya? Mantap gila tanggalan. Okay. Mantap. Angin ada ni, boleh ni kalau pandai. Weh, hey, bawa lu. Okay guys, sini ada buah kecil. Yang ni terbang kan lah, kecil, senang je. Tak ada angin. Ada ni, kat atas ada tengok tu pokoknya. Tadi masuk air, berat. Aduh. Barang jadi. Woi, aku tak sempat record weh. Okay guys, untuk layang. Okay, ni layang buatan siapa nama dia? Lukman. Lukman. Buatan Lukman. Guys, kita tengok. Ah, ni budak-budak kampung yang main ni. Korang budak-budak bandar memang tak tahu nak main ni. Okay, kita tengok dia nak tarik. Ni tarik. Yang sana hujung. Alright. Tengok. Mana jadi geng. Naik terus. Smooth je, lembut. Ui, naik. Oh, lemak tak nampak dah. Oh, tu bapak lah. Dah bangin tak? Aduh, tak ada angin pula. Naik tu. Ui, naik tu. Macam mana? Angin tak ada lah. Tak ada angin lah. Langsung. Tak ada, sikit-sikit tak ada. Ah. Tu pokok sana goyang tu, jagi sampai lah. Alamak, lah kau ketampling. Lah. Ketampling. Ah, okey okey. Ah, ha, ah, cantik. Apa-apa. Mantap gila. Ini tali benang jahit dia. Benang jahit susah. Oh. Ah, ni ada angin sedap ni. Bagi terus. Tak naik. Walawi. Ha, angin kuat. Mantap. Dapat tak? Alamak. Oh, dapat ni sedap. Bagi. Bagi terus cepat. Laju. Oh, ni kuat dah. Bagi terus lah. Dapat dah? Alamak. Aduh. Jam. Betul konten dah. Dari masjid. Tadi aku. Alim. Ustaz. Fadi Ustaz. Zaz. Zaz. Motor tu lawa. Zaz. Ni sini Zaz. Bukan. Aduh, dia ni tak tahu rupanya Zaz. Zaz. Guys, aku tak sempat nak record. Diorang naik sekali. Naik guys. Terbang. Gila lagi. Memang tak ada ubat tu. Ha. Ke mana? Okey. Angin kuat. Itu benangnya ikat tahu dalam. Dah. Pergi kedai beli lagi. Mana lele? Oh tu. Oi, apa pasal menyunam? Ui. Oh, entah gila. Ini guna bulau guna lidi. Lidi. Nguil tak? Kepala tak ada lah tu. Lidi ni sapu lidi. Lidi sapu. Mantap oh. Sapu lidi je. Macam tu lah diorang. Potong. Ha? Dia potong sambung ya? Ke ambil satu-satu ikat tengah. Dia potong sini. Terbang puas ah. Puas ni. Okey weh, puas tak? Terbang. Berapa lama nak buat layang ni? Ha? Berapa lama nak buat? Saat je. Ha? 5 minit. Serius ah? 5 minit. Ha. Yang kecil ni 5 minit. Ha. Kalau macam besar sikit. Besar hari. Lama lah dalam 3 jam. Ai, kau betul 3 jam nak buat layang. Nak kena rot buluh lagi. Ya. Tak rot buluh. Tak, makan masa kan? Hmm. Boleh ni masuk yang pertandingan water gak? Tak duit. Bukan dia minus point tapi dosa ah. Sikit tumpang. Macam mana ni? Sikit kanan. Ini boleh panjer tak ni? Masa tu ada, itu putus ada budak buat. Dia apa usik-usik? Lokman. Dia usik-usik lah. Dia bagi tarik habis.
yang kaki dia ni. Yang kaki patang. Dia jangan main. Itu dia bagi tali. Dia lupa. Loh. Saya. Tapi ni okey ni. Dah ikat dah. Terbang lagi satu. Angin kuat ni. Sengit ni. Aduh, kena turunkan lah. Turunkan dulu. Turunkan. Baik, bagi center betul-betul. Nanti boleh ikat. Okay guys. So dia punya wah ada sengit sikit. So dia orang turunkan lah. Nanti boleh ikat kan. Boleh tambat kau-kau ni. Orang kata, Jawa kata panjer. Sas. Alright. Cik je. Ya, tengok. Cuba tengok berapa besar, cuba kau ukur sikit. Buruk. Tak apa, boleh. Weh, koyak ni. Tak selitip eh koyaknya. Belum. Ni test dulu. Dahlah. Kecil gila sih. Macam tu naik terus. Okey, dah okey. Tak ada angin je. Tak ada. Aduh, sayang sih. Tadi dia boleh panjer dah. Tapi ketampling eh. Ketampling tu, ketampling ah. Ketampling maksudnya macam naik sini kan. Dia tu ketampling kan. So dia nak setting sikit lah. Sebab dia koyak. Sus. Alright guys, aku nak balik ni. Dia nak terbang kan. Last lah, last. Ish. Roger mau ni. Okay ni Roger sikit. Alamak. Menjunak baik. Naik balik. Naik balik. Oh mantap. Okay, ni dia orang dah berpengalaman ni buat sendiri. Okay dulu. Roger lah. Roger maut. Mantap. Mantap. Mantap guys. Ini yang baru budak kampung ni. Pak feel. Terbang yang puas mana? Okey. Tu. Mana? Aduh. Mantap. Mantap. Panjer. Baunya. Panjer. Oi, okey tu.